Ini,
पेडल नभएर फेरि कुदाउन मिलिराखे बाटोमा हाम्रो ब्रदरले है यो काठमाडौँ भ्यालीमा पत्ता नपाउने ह्याङ्गर चाहिँ हाम्रो ब्रदरकोमा रहेछ आधीमा लगाएर खोजेर बनायो होइन न्यू जयसवाल साइकल स्टोर हो हजुर कहाँनिर छ टाइगर बौद्ध पुरानो आएर पाइन्छ ठिक छ एकदम मिलाएर गरिदिनु भएको छ त्यहाँ हाम्रो अर्को ब्रदर मेन बनाइदिएको साइकल चाहिँ तिम्रो नाम भन त रोहन अनि के छ सब ठिक छ केही भन्नु छ केही भन्नु यस्तो छिटो काट्दै कि चेन त पाएको छ मलाई दुई घन्टा लाग्यो एक घन्टा लाग्यो उसले त पाँच मिनट लामलुम काटेर जोडिदिएर के राति राति हान्नु पर्छ अरे राइडमा Thamel खतरा ब्यालेन्स हुन्छ केटल त यार नजाउँ कता हो पर्यटन मार्नु मलाई मैले खोज्न सकेन यार सारङ्गी कोदै ब्रदरलाई हाम्रो च्यानललाई साउट आउट गरिदिनु पर्यो कि कुन च्यानल हाम्रो हाम्रो पेमसाङ तामाङ छ मेरो चाहिँ मेरो त राजकुमार तामाङ छ राजकुमार त अनि जेलमा छ राजकुमारको भाइ
Ya tuh ini aneh ini tau ini. Woi, man. What? Kenapa le? Tahu sama ini nggak sih ya? Hah? Oh, ini khamba sama motor pukis aja. Yang anu utah kacanya ke? Pasun pur bandar itu anu utah? Paling sama ciri aja ke? Bisa ciri aja nih yo? Pukai yang lima nih. Wih, pasun pur area ya? Paling lupa tak rati ciri apa ya, mana? Ah, anda oke dah, Willy, Willy. Willy, anda ini tahu apa ya tu? Apa lagi je? Wih, macam tu tuan naik undur je ya? Cepat, boleh tak? Macam mana kita kiri? Tamil tiraga. Tamil tiraga. Wih. Wih, mahakosa. ¿Qué es esto? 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 Wah, kosa. Adi ane tu. Motor. Kau tanya ni, bu. Kenapa kau tak bete-bete siri siri? Wah, tu kau pawai cerai lagi mana? Cita ramah sini dah. Lagi mana tu kau pawai cerai? Oh. Kita ada itu kita cerai ke? Coro, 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 coro. Kau, biter biter nato mana, yar? Wuih. Last is it ni. Cepat boleh ke dah? Tiada yang akan mahu tahu punya kita manci manci orang. Jom lah tu. Ipik. Nice. Ipik mana ke? Ipik yang last sama. Ot. Kau? Kau tak ada agak ni. Eh, oh. Jom bana agak ni ke? Kau itu tak mili tu, tak mahu agak ni. Kau tak ilir agak ni tu. Kau tak mahu. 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 No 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 no. Wait. Yeah, pani hai din bhane ho. Che hai na bhai pani che lera ho ta. Sai ga talai rakhni ho. Talai rakhni ho. Tanu bhane rese ke uyani ho ta. Hello, hello. Hello, hello. Kau dah go? Kita hari ini. Loi, dah. Abang bos untuk pura tata andi aja, na. Poin pada ciri cycling mah. Bapal bos aja, na. Berapa titik bal rasin kira? Pani kaya, bayi wakker, eh? Kau dah ciri aja, dah le. Eh? Kau baru main kosong tor saya mula. Eh, mana tu? Kosong tor right. Eh, bawal. Oh, rasgama. Kita berapa kos tu? Bawal. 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 Kami tak berdua tak lagi. Ekstra ni bawal lah, nanti dia tahu. Cepat lah, nampak tu. Abah punya duit dia cutin saja, na. Duit dia je, songnya bat onca. Lo, rangsang cawe. Lo, bonda thote ya? Jah. 7:30 bonda. Eh? Kau ni berapa setinim? यार देर एक दूर करना गॉड ठीक है जाओ तो बात है तो देखनी यार लो हेलो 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 वे राती राती बॉयरिंग में यार मैं कसम देगी चाहिए ये बॉयरिंग आई सब फिर कौन सा आज ओवरऑल एक्सपीरियंस बवाल बवाल होने लो
brotherle rati Basantapur wala idea le malai ekdam khushi lagera chha next part bawa lai aku jodi chahan janu parcha aaja paaye nai jaro mahina aauchha la brother la.